Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Sekurang-kurangnya 13 orang maut dalam kebakaran di sebuah kelab malam di Spanyol pada Ahad. Kelab berkenaan dikenali sebagai Teatri terletak di Tenggara Abanda Murcia. Menurut pihak berkuasa, jumlah korban mungkin meningkat apabila pasukan penyelamat menyaring serpihan. Menurut pihak perkhidmatan kecemasan, anggota penyelamat berjaya memasuki bangunan itu selepas mendapat panggilan pada 6 pagi waktu tempatan. Namun mereka hanya berjaya memasuki sekitar 4 jam kemudian sebelum menemui 4 mayat kemudian 2 lagi kira-kira 40 minit kemudian. Mangsa yang cedera pula membabitkan mangsa yang terhidu asap tebal. Angka korban runtuhan lombong emas di Zimbabwe meningkat kepada 13 orang. Biarpun dipercayai masih ada yang tertimbus, namun pihak kerajaan pada Ahad memutuskan untuk menghentikan usaha mencari dan menyelamat. Perkara tersebut selepas pihak berkuasa percaya tiada lagi harapan untuk menemui mangsa yang selamat akibat kekurangan sumber. Seramai 34 pelombong terperangkap dalam kejadian di Cenggutu dengan 21 daripadanya berjaya diselamatkan. Persekutuan Pelombong Zimbabwe berkata setusa agungnya dan pengurusi Persatuan Pelombong Cenggutu akan pergi ke tempat tapak terbabit untuk meneliti punca kejadian. Piawaian kesematan kerja-kerja pelumbungan di negara itu dirapati sebahagian besarnya diabaikan. Lebih 5,000 orang dari tiga daerah di Sri Lanka terjejas akibat banjir pada Ahad. Pusat Pengurusan Bencana DMC negara itu melaporkan paras air di beberapa sungai terus meningkat. Amaran tanah runtuh turut dikeluarkan untuk 8 daerah termasuk Matara, Kalutara, Kandi dan Ratnapura. Sementara itu, Jabatan Meteorologi berkata Fort Colombo menerima hujan tertinggi dalam tempoh 24 jam. Hujan lebat dirama berlaku di wilayah barat, selatan, tengah dan barat laut Sabaraga Mua hari ini. Dianggarkan lebih 100,000 orang berkumpul pada perhimpunan pembangkang di Warsaw pada Ahad dua minggu sebelum pilihan raya di Poland. Ia mungkin bakal menentukan masa depan Poland dalam kesatuan Eropah dan kedudukan demonstrasinya. Undang-undang dan keadilan PIS nasionalis dijangka boleh memenangi undi namun mungkin bergelut untuk membentuk kuasa majoriti. Ini disebabkan rasa tidak puas hati sesetengah pihak berhubung peningkatan kos sara hidup dan kebimbangan terhadap situasi tidak terkawal serta imbangan demokrasi. Namun pembangkang berharap peralakan ini menjadi yang terbesar dalam beberapa dekad dan mendorong pengundi untuk mengambil bahagian dalam pilihan raya. BIS yang berkuasa sejak 2015 berkempen untuk menghalang pendatang keluar dari Poland dengan menyatakan ia adalah kunci untuk keselamatan negara selain terus memberi bantuan wang kepada keluarga serta warga tua. Indonesia dilaporkan sedia melancarkan kereta api berkelajuan tinggi pertama di Asia Tenggara hari ini. Kereta api peluru buatan China bernama Bush ini boleh mencapai kelajuan sehingga 350 km sejam. Projek yang tertunda bernilai berbilion dolar itu akan mengurangkan perjalanan antara ibu kota Jakarta dan bandar utama lain. Ia boleh membawa lebih 600 orang pergi dan balik dari Jakarta dan Bandung dalam masa 45 minit. Kereta api itu dibina oleh PT KCIC yang terdiri daripada empat syarikat dari Indonesia dan China Railway International Company serta telah menjalankan ujian awam bagi perjalanan berkelajuan tinggi baharu sejauh 142 km sebelum pembukaannya. Pembinaannya menelan belanja lebih 7 bilion dolar Amerika. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam hormat.